Vet food favourite kucing. Lagi-lagi anak bulu saya sangat suka vet food ni. Yang first ni didatangkan dalam bentuk pouch 70 gram Sniffly chicken salmon and tuna salmon. Tak sempat nak letak dalam bekas, dah berebut nak makan. Yang ni Sniffly chicken salmon dalam bentuk pouch 70 gram. Tekstur dia sangat lembut and ready to eat. Yang ni dalam bentuk tin 400 gram. Yang ni Sniffly chicken with shrimp. Yang ni pun one of my favourite anak-anak bulus tau. Tak sempat nak letak habis atas kepala weh. Next, dalam tin juga 400 gram Sniffly tuna scallop. Yang ni pun diorang sangat-sangat suka tau. Next, dalam tin kecil 80 gram. Tekstur dia sangat-sangat halus sesuai untuk kitten. Kalau tin putih diperbuat daripada ayam, kalau tin hitam diperbuat daripada ikan tuna. So, lepas ni anak-anak bulus lebih berselera untuk makan. Mami pun tak risau dah, siap tambah lagi makanan. Jangan lupa grab dekat beg kuning you all.